Kita ni, sana kita rasa ada Allah Ta'ala. Sini kita tak rasa ada pula. Dik pergi ke masjid, eh bagus. Tudungnya, bukan tudung lagi, telekung terus. Tapi orang kita sini jarang lah. Kalau kat Mekah tu, telekung je ke mana-mana. Telekung. Pergi pasar raya pakai telekung. Pasar raya, telekung. Kan? Sini tak pakai pula. Pergilah. Aeon, pergi pakai telekung. Telekung. Sampai-sampai jaga tu. Makcik, kanan lah, kanan. Rupa dia tunjuk surau. Tapi di rumah, kita keluar daripada kawasan rumah kita, kenapa tak pakai pakaian yang sempurna? Oh, makcik. Mengapa kita tak pakai pakaian sempurna? Pergi sidai baju, elok dia. Pergi ke masjid, kan main lagi tudung. Tapi kita menyedai baju depan rumah, menyapu depan. Luar daripada kawasan dinding rumah kita, maka itu wajib menutup aurat. Dalam rumah, ikut suka. Ada orang tanya, Ustaz, apa hukum orang tak berpakaian dalam rumah? Tak sungguh, Ustaz. Kita mana awak tahu? Tak kita nampak berdosa awak. Baik, dia kata saya pula berdosa kita. Sebab melepaskan pandangan tu. Kita sepatutnya tak boleh tengok rumah orang. Kita lagi nak tengok kan? Tengok. Habis semua tengok. Orang dalam rumah kita ni, ikut suka lah. Tuan-tuan nak pakai macam ni ke? Nak pakai surah pendek je? Kepiak. Baju tak ada. Elok. Tengok TV. Ikut suka lah. Kalau semenggah lah rasa. Tuan-tuan. Dalam rumah kita, tak ada masalah. Cuma tengok jugalah dalam rumah tu ada siapa. Kalau kita dengan isteri kita je, tu okey lah. Kalau ada cucu semua, mabuk cucu. Kan? Tak, tu dalam rumah tu makcik. Tapi kita keluar daripada rumah, menyapu, pakai lengkap lah. Kerana orang bangkali lalu. Mungkin kita nampak dia orang. Mungkin kita tak dapat berlindung daripada pandangan orang. Itu kena pakai lengkap. Dosalah kita. Apa beza kita dengan orang lain? Bukan makna Allah Ta'ala tu ada di masjid saja. Sebab tu kata Nabi, fa'illam takun tara, fa'innahu yara. Itu yang disebut dalam hadis yang kita baca tadi. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kalian di mana pun kalian berada. Makna kena rasa. Itu ihsan.